Sejak bila politik Machiavelli menjadi politik Islam? Bukan rahsia, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awan telah berulang kali menuduh bahawa Pakatan Harapan menggunakan pendekatan Machiavelli matlamat menghalalkan cara. Sedangkan hakikatnya, parti itulah yang diheret oleh pemimpinnya untuk mengamalkan politik Machiavelli. Pendekatan yang sama ini dilakukan oleh Menteri Besar Kedah, Datuk Sri Muhammad Sanusi Mat Semasa kempen pilihan raya umum ke-15, Muhammad Sanusi sudah menonjolkan pendekatan buruk Machiavelli dengan mengeluarkan kata-kata keji terhadap pengurusi Pakatan Harapan yang juga Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam kempen ceramah jelajah PN Best Tambun pada 13 November 2022, beliau mendakwa kononnya Anwar mendapat pengampunan diraja melalui penipuan dan kekal tidak diampunkan setelah memperdaya yang dipertuan agung seorang pembohong tidak boleh dipercayai tidak beretika dan mengkhianati mandat rakyat akibatnya Anwar memfailkan saman terhadapnya tidak cukup dengan sikap yang menjengkelkan itu, Muhammad Sanusi mempeleki Anwar ketika Perdana Menteri ke-10 itu berjaya mendapat sumbangan daripada pemilik Bernas Tan Sri Syed Muhtar Al-Bukhari sebanyak RM60 juta ringgit bagi petani-petani termasuk di Kedah tahun lalu. Muhammad Sanusi bukannya mengucapkan terima kasih dia kata Syed Mohtar tahun ni kena bagi balik dekat petani RM10 juta. Ringgit. Tahun depan RM50 juta. Ringgit. Pasal apa Syed Mohtar? Pasal Syed Mohtar ini Melayu. Awak tak ada orang kaya lain dah di Malaysia ni. Syed Mohtar duduk nombor berapa? Pasal kawan itu senang buli pasal dia Melayu. Nampak tak kerajaan ini kerajaan siapa? Beliau berkata demikian ketika berucap pada ceramah Grand Finale Perikatan Nasional PN pada pilihan raya Padang Serai di Kedah pada 5 Disember 2022, lapor Harakah Deli. Muhammad Sanusi juga berterusan mencari permusuhan dengan jirannya Pulau Pinang yang ditakbir Pakatan Harapan menerusi rakannya DAP. Daripada pembalahan tentang bekalan air ke Pulau Pinang sehinggalah pertikaian berhubung kedaulatan negeri tersebut. Pengguris Biro Undang-undang Amanah Kanun Dr. Zukariin Lokman telah mengulas isu tersebut daripada sudut undang-undang dalam rencananya bertajuk Sanusi Petika Kedaulatan Pulau Pinang. Zulkarnain berkongsi peruntukan The Federation of Malay Agreement 1948 GN6 of 1948 iaitu Perjanjian Pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Beliau merujuk kepada petikan yang dipersetujui oleh Sultan Kedah pada waktu itu Tunku Badlishah Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Hamlin Shah naskah asal dalam bahasa Inggeris berbunyi begini Section 2 The Settlement of Penang and The Settlement of Malacca include all islands and places heretofore administered as part of those settlements and the territorial waters adjacent thereto. Done. Section 3, Establishment of the Federation of Malaya. There shall be established a federation comprising the Malay states, the settlement of Penang and the settlement of Malacca to be known as the Federation of Malaya or in Malay Persekutuan Tanah Melayu. Maksudnya penempatan Pulau Pinang dan penempatan Melaka termasuk semua pulau dan tempat yang sebelum ini ditadbir sebagai sebahagian daripada penempatan tersebut dan perairan wilayah yang bersebelahan dengannya dan persekutuan yang ditubuhkan adalah terdiri daripada negeri-negeri Melayu, penempatan Pulau Pinang dan penempatan Melaka yang dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu. Mengikut sistem undang-undang perjanjian ini akan mengikat semua pihak yang terkemudian. Ini bermakna Sultan Kedah pada waktu itu telah mengiktiraf kewujudan dan kedaulatan Pulau Pinang sebagai sebuah negeri dalam persekutuan Tanah Melayu. Kemarin, kenyataan zulkarnain itu ditegaskan sekali lagi oleh timbalan menteri di jabatan perdana menteri undang-undang dan reformasi institusi Ramkarpal Singh. Beliau menjelaskan sejak zaman penjajahan British Pulau Pinang diiktiraf sebagai antara negeri selat di bawah gabungan yang dikenali sebagai Straight Settlements atau negeri-negeri selat. Susulan ini beberapa perjanjian yang ditandatangani antara negeri Kedah dan pihak British telah pun dengan jelasnya mengiktiraf Pulau Pinang dan Seberang Perai di Tanah Besar Pulau Pinang sebagai sebuah negeri yang berdaulat. Perjanjian tersebut termasuklah perjanjian Kerajaan Britain dan Negeri Kedah pada 1923, perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957, katanya dalam satu kenyataan. Ramkapa berkata perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 menyatakan dengan jelas bahawa Pulau Pinang telah pun dijadikan sebahagian daripada Persekutuan Melayu sebagai sebuah negeri yang berasingan daripada Kedah di bawah Perkara 1 Kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan. Tambahan pula Perkara 71 Kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan yang dibaca bersama Jadual Kelapan Perlembagaan Persekutuan juga menjamin bahawa setiap negeri mempunyai perlembagaan negeri masing-masing yang memperuntukkan cara pengendalian kerajaan negeri termasuk negeri Pulau Pinang, ujarnya. Beliau mengingatkan bahawa sejak pembentukan Persekutuan Malaya dan kemudian Persekutuan Malaysia tiada sebarang bantahan yang pernah dibangkitkan oleh mana-mana pihak termasuk Kerajaan Negeri Kedah bahawa Pulau Pinang adalah dimiliki oleh negeri tersebut. Justru adalah amat jelas bahawa Pulau Pinang merupakan negeri yang berdaulat dalam Persekutuan Malaysia dan bahawa keabsahannya tidak boleh dipertikaikan, tegas Ram Karpal. Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang yang tertinggi negara. Oleh kerana itu, kenyataan Muhammad Sanusi bahawa Pulau Pinang milik Kedah adalah tidak berasas sama sekali. Dalam satu perkembangan yang berkaitan, Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yeo berkata, jika Muhammad Sanusi serius mengenai dakwaan bahawa Pulau Pinang milik Kedah, mereka boleh menyelesaikan hal berkenaan di mahkamah. Beliau bergurau kata Pulau Pinang milik Kedah. Satu gurauan yang bukan baharu tetapi serius. Gurau secara serius, maka kita dengar dengan serius juga. Sanusi boleh terus bergurau, katanya di petik media. Konyo menganggap kenyataan Muhammad Sanusi mungkin kerana beliau tidak mempunyai isu untuk dibangkitkan. Sekejap, bukankah jawatan ketua menteri Pulau Pinang pernah dipegang oleh pemimpin gerakan, Tom Lin Chong Yu dan Tan Sri Lekor Sukun? Hari ini, kenapa pemimpin gerakan membisu seribu bahasa setelah menjadi sebahagian daripada gabungan Perikatan Nasional? Takkan diam sahaja setelah maruah penduduk Pulau Pinang dipelekeh pemimpin PAS seolah-olah sedang menduduki tanah yang dirampas dan diperintah secara haram oleh kerajaan sekarang? Nampak tak? Inilah tanda jelas bahawa PAS sedang bermain secara macebilian bukan politik Islam seperti mana yang mereka uat-uarkan. Pemimpin PAS hanyalah segerombolan pemangsa politik yang menunggang agama demi mendapatkan kuasa. Jangan terpedaya ingat rakyat senjasa memahati